Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So, pada hari ini saya akan menunjukkan cara untuk membuat community quiz. Okay, jadi mula-mula cikgu login guna ID dan juga password cikgu. Alright, kemudian pergi ke Frog Drive. Frog Drive ni dekat atas sebelah kanan. Okay, yang bentuk bunga tu. Right, create tu. Kemudian akan keluar paparan seperti ini. Selepas itu, cikgu klik quizzes. Okay, so dekat quizzes ni ada empat. My quizzes, school quizzes, prop play and community quiz. Jadi, prop play ni ialah semua quiz-quiz yang disediakan oleh Penerbitan Pelangi. Manakala community quiz ini ialah yang telah pun di quiz-quiz yang telah pun dilakukan oleh guru-guru seluruh Malaysia. Right? Okay, so selepas semua paparan seperti ini, cikgu pilih. Cikgu filterkan quiz ini mengikut tingkatan yang cikgu nak. Katakan saya pilih tingkatan 4. Okay, dan saya ingin memilih subjek sains. Right. Jadi nanti dia akan keluar semua tajuk-tajuk sains yang terdapat di dalam tingkatan 4. Sekiranya cikgu nak filter by topik lagi pun boleh. Okay. Katakan saya ambil body coordination. Okay. So ini ialah saya dah filter tingkatan 4 science dan juga tajuk body coordination. Okay, katakan saya ingin memilih quiz yang ini. Okay, so cikgu highlightkan dia. Highlight maksudnya nanti dia jadi warna biru macam ni. Then cikgu tengok dulu apakah kandungan quiz tersebut. Okay, cikgu boleh tengok. Klik view sebelah kanan tu dan dia akan keluar apa soalan-soalan yang terdapat di dalam quiz body coordination. Sekiranya cikgu rasa soalan ini sesuai, okay, maka cikgu close ini dulu. Cikgu klik roda, baik setting roda bahagian kanan ni. Cikgu enable for student dahulu. Apa fungsi enable for student ni? Supaya pelajar boleh juga menjawab di dalam prop play. Okey, setelah itu cikgu klik lagi sekali, pilih, kemudian klik roda, okey, roda sebelah kanan ni, dan pilih use a new site. Okey. Setelah itu, okey, quiz itu telah pun diletakkan dalam site yang baru. Okay, sekiranya cikgu ingin menambah nota di dalam ini, cikgu bolehlah pergi ke edit. Okay, cikgu boleh pilih widget, cikgu boleh cikgu boleh edit. Cikgu boleh ke main site ini. Cikgu boleh tambah external link ke untuk memberi pautan yang luar. Okey, ataupun cikgu boleh masukkan widget media untuk masukkan gambar ataupun YouTube. Ataupun cikgu boleh masukkan embed website sekiranya cikgu ada nota dalam bentuk PowerPoint ataupun dokumen. Okey, sekiranya tak ada apa-apa perubahan, cikgu save changes dan tekan pangkah. Okey, setelah itu seperti biasa macam mana nak hantar kepada pelajar, cikgu klik share. Kemudian klik pilih share. Klik next dan pilih nama kelas cikgu. Katakan saya nak hantar kepada kelas 4K1. Okey, so dia keluar sini P4 4K1, pilih. Dan yang ini cikgu tukar kepada can contribute dan klik share. Mudah kan cikgu? So sudah selesai cikgu hantar satu site, satu quiz kepada pelajar cikgu. Kalau cikgu nak hantar quiz yang lain, cikgu boleh ulang cara ini dan hantar
sekali lagi ataupun hantar kuis yang lain kepada pelajar-pelajar cikgu. Dalam masa 5 minit, satu tugasan telah pun diberikan kepada pelajar. Sekian, terima kasih.